Okay, hi, hello, selamat pagi. Saya daripada DeFi Dino Lab, petaling utama. Okay, hari ni ada sebiji Yamaha NMAX. Dah naik dah ni. Pakai isu Umar N5. Okay. Spek motor, spek 63. 63, injector 180. Exhaust yang digunakan, exhaust R9. Tu dia. Kaleng-kaleng ni, exhaust R9 ni. Okay. So, Abang Lan apa malam ni? Tengok dia pergi macam mana. Spek 63. Okay. Kita tengok hasil dia. Alright. Okay, kita selesai dah dyno untuk motor Yamaha NMAX. So kita tengok sikit dia punya graf. Zoom sikit. Okay, ya, itu dia punya graf. 18.06 torque 11.84. Okay, so kita suruh owner test nanti tengok ada sedap ke tak ada sedap. Tapi mesti ada sedapnya. Balan yang dino. Okay. Right.